Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikan resepi ayam masak kurma. Okey, jom tengok cara saya masak ayam kurma. Masukkan 2 biji bawang merah, 3 ulas bawang putih, 1 biji bawang holland, 1 batang serai. Tambahkan sedikit air dan kita akan kisar sehingga halus. Kita akan tumis bahan yang kita kisar tadi ni dah. Okay, kita akan tumis sehingga bawang yang kita kisar ni garing dah ataupun pecah minyak. Yang kita tumis ni sudah pecah minyak, bolehlah kita tambahkan rempah kurma adabi ni dah. Rempah ayam kurma adabi. Masukkan 1 paket. Okey, bau sebati dengan bawang ni. Jadi kita tumis sehingga masuk sekejap dah rempah kita ni. Okey, setelah rempah kita ni masuk gini, ni bolehlah kita masukkan air dah. Okay, kita gaul rata air dengan rempah kita ni. Bila air kita dah mesra dengan rempah tu, kita masukkan santan dah secukupnya. Okay, gaul sate dengan air tu, rempah tu biar sebati belakang. Lepas tu masukkan 1 keping asal keping. Okay, kita tunggu sehingga air kita ni betul-betul empuk dah. Setelah air kita ni hampir nak empuk dah, bolehlah kita masukkan ubi kentang dah. Okay, kita gaul rata. Okay, kita tunggu pula ubi ketai kita tu empuk. Kalau ubi ketai kita pun dah nak hampir empuk tu, bolehlah kita tambahkan garam, gula. Okay, kita tunggu gulai kita, gulai kurma kita ni sedikit kering dah kuah dia tu dah. Akhir sekali saya masukkan lada hijau lada besar, bawang holland yang saya potong 4, tu potongan buah tomato ni. Okay, kita gaul kejap, bagi rata ke semuanya. Kita tunggu bawang kita masuk sini dengan tomato lada tu sedikit layu dah. Okay, nampaknya gula ayam kurma kita ni sudah pun masak ni. Jadi saya harap anda semua dapatlah cuba resipi yang mudah dan ringkas ni deh. Tapi semestinya sedap. Kalau kuah ayam kurma ni, buah dia mesti pekat deh. Baru kata makan nasi tu akan palut dengan nasi. Kita makan pun sedap dan makan pun nambah-nambah. Okey, bolehlah kita tutupkan api. Okey, kepada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya ni. Okey, terima kasih semua.